Uh... -huh. Assalamualaikum dan hari ini saya akan menceritakan tentang penentuan janin dalam kandungan. Penentuan jantina janin merupakan satu tanda kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam Al-Quran telah dijelaskan bahawa jantina manusia ditentukan oleh air mani lelaki. Menariknya, sains moden hari ini telah membuktikan kebenaran tersebut melalui penemuan tentang kromosom X dan Y. Hal ini mengingatkan kita supaya sentiasa menerima kelahiran anak lelaki ataupun perempuan dengan penuh rasa syukur. Hal ini demikian kerana kelahiran adalah rezeki dan amanah daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada kita. Dalil Al-Quran dalam surah An-Najm ayat 45 hingga 46 Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman A'udzubillahi minasyaitanir rajim wa annahu khalaqa azwajayn dzakara wal untha min nutfatin idza tumna maksudnya dan bahawa dialah yang menciptakan pasangan lelaki dan perempuan dan daripada setitis air mani apabila dipancarkan ayat ini secara jelas menerangkan bahawa simpanan Jantina manusia sama ada lelaki atau perempuan ditentukan melalui air mani yang dipancarkan. Tafsir ulama menyatakan bahawa walaupun sains boleh menjelaskan mekanismenya, hakikat sebenar tetap datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha Mengatur. Fakta sains dalam Al-Quran. Every organism is made from cells. Cells contain thread-like structure known as chromosomes. In humans, there are 46 chromosomes in each cell. And these chromosomes are found in pairs. So there are 23 pairs. In male and female, all the pairs of chromosomes are same except one pair. Chromosomes in this pair are called sex chromosomes. Sex chromosomes can be of two types namely X and Y. In a male cell, both X and Y chromosomes are present but in female cell two X chromosomes are present. We know that male reproductive cells are known as sperm and female reproductive cells are known as eggs. Reproductive cells are different from normal cells as they contain only 23 chromosomes, one from each pair. When sperm cell and egg are combined together, they form a cell which has 46 chromosomes or 23 pairs. This new cell formed is called zygote and develops into baby. Since reproductive cells have only 23 chromosomes, sperm cell can contain either X or Y chromosome. And an egg cell will always have X chromosome. During reproduction, lot of sperm cells are released and only one sperm fertilizes the egg. When sperm containing Y chromosome fertilizes the egg, resultant cell will have a sex chromosome containing X and Y chromosomes and the zygote will grow into a boy. But when the sperm cell containing X chromosome fertilizes the egg, resultant cell will have a pair of X chromosomes and the zygote will grow into a girl. It is clear that a child will be a boy or girl, depends on male and not the female. ilmu biologi moden dalam tubuh wanita ovum atau benih perempuan hanya membawa kromosom x manakala sperma lelaki membawa dua iaitu kromosom x dan y jika sperma x bersatu dengan ovum x maka terbentuklah xx iaitu bayi perempuan dan yang kedua jika sperma y bersatu dengan ovum x maka terbentuklah xy iaitu bayi lelaki jadi jelaslah bahawa jantina ditentukan oleh benih lelaki dan bukan perempuan fakta ini selari dengan ayat al-Quran yang kita baca tadi menunjukkan bahawa al-Quran telah mendahului penemuan sains moden lebih daripada 1400 tahun dahulu dari sudut pandangan Islam hadis juga ada menyebut bahawa jika air mani lelaki lebih dominan maka terlahirlah anak lelaki dan jika air mani perempuan ataupun air mani wanita lebih dominan, maka terlahirlah anak-anak perempuan. Walaupun teori perubatan moden ada menjelaskan tentang waktu persetubuhan atau kedudukan sperma, pada akhirnya semuanya tetap bergantung pada Allah Subhanahu SWT. Hal ini mengingatkan kita bahawa ilmu manusia sangat terbatas. Walaupun kita boleh memahami mekanisme kromosom Hakikat sebenar tetap di bawah kekuasaan Allah Subhanahu SWT Jadi, marilah kita bincang kesan-kesan utama Ataupun kesan-kesan kepada manusia Kesan yang pertama Ialah Ianya dapat menyedarkan kita Bahawa pengetahuan manusia ini terbatas Janganlah kita terlalu yakin bahawa sains mampu menjawab segala persoalan Kesan yang kedua ialah Mengelakkan salah faham Bahawa ibu yang menentukan jantina anak Ramai orang dahulu percaya bahawa ibu yang menentukan jatina Sedangkan hakikatnya Benih lelaki yang memainkan peranan Pesan yang ketiga Membina keimanan dan kesyukuran Setiap anak sama ada lelaki atau perempuan Adalah amanah daripada Allah Subhanahu SWT Bukanlah hasil pilihan manusia Tetapi Kurniaan dan ujian daripadanya Sebagai penutup Kita dapat simpulkan bahawa Al-Quran secara jelas telah menegaskan penentuan jantina berasal daripada aimani lelaki. Sains moden pula membuktikan kebenaran ini melalui penemuan kromosom X dan Y. Walau bagaimanapun, kuasa mutlak untuk mendapatkan jantina atau menentukan jantina tetap milik Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Oleh itu, sebagai hamba ini, kita mestilah menerima dengan syukur apa sahaja jantina anak yang dikurniakan kerana setiap anak adalah rezeki, ujian dan amanah daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala.